Assalamualaikum, selamat malam. Welcome to Story of the Duck. Sama aku Benzo, ada Dexy and Blitz. Malam ni kami bertiga lagi. I'm sure kamu sudah lihat our previous episode, our upload, Legenda Pasir Putih. Still going on, the upload apa semua. Malam ni kami di Taman Kampung Subok. Malam ni juga kami ada Bigo Live under Bigo ID benzo.paranorms. Boleh lihat di bawah. Tempat ini banyak menyimpan kisah-kisah seramnya. Kami di tempat ini menceritakan kisah yang disampaikan arah kami yang diklaim cerita benar, tapi sejauh mana kebenarannya cerita ini terserah kepada orang yang menerimanya lah, yang mendengarnya. Kamu percaya atau tidak, atau itu pulang arah kamu. Tapi orang yang dengan aku malam ini sendiri di sini pun pernah mengalami kejadian yang menyeramkan. We'll share lagi sekarang as we go along lah. So stay tuned. Siapa yang belum, please like, subscribe, komen. So ini tempatnya guys. Kalau kamu lihat, memang gelap, memang menyeramkan. Tu aku punya squad malam ni, Dexy sama Blitz. Kami punya sentry seorang not available. A little bit of introduction. Kampung Subok adalah sebuah kampung yang berada di daerah Brunei Muara. So dalam kawasan mukim Kota Batu. So for Bruneian, memang pastilah pernah mendengar pasal kisah-kisah yang pernah berlaku di kawasan ini dan sejarah Kota Batu lah. So untuk orang yang non-Bruneians ataupun orang Brunei yang indah tahu, so tempat ini sudah menjadi saksi ISMN, saksi untuk dua perang terbesar di Brunei zaman dulu-dulu, which is perang Castilla yang sama Spanyol, and then sama perang saudara yang pernah jadilah masa di sini. I think kalau kan dimasukkan dengan perang Jepun pun confirm lah sudah tu ada. So ceritanya lebih daripada 700 years dulu, 700 tahun dulu, Kota Batu ni is the ibu negara of Brunei sebelum ia ditukar nama ke Bandar Brunei and then ditukar nama ke Bandar Seri Begawan. Dan dipercayai, as I mention tadi, macam yang aku cakap tadi, Kota Batu ni merupakan pelabuhan perdagangan semasa pemerintahan Sultan Brunei yang pertama, Wang Alat Bertatar, ataupun namanya selepas memeluk agama Islam, Sultan Muhammad Shah. So masa around abad ke-14, masa pemerintahan Sultan Syarif Ali, sebuah istana dan masjid diperbuat daripada batu telah didirikan. So Kota Batu banyak menyimpan detik-detik bersejarah yang penting. Macam aku mention tadi, perang Castilla sama
perang saudara. So di sini banyak bangunan-bangunan lama atau binaan-binaan dari abad ke-14 lah, specifically, and tahun-tahun selepas itu, century selepas itu. Masa ni yang banyak menempatkan museum di Jalan Kota Batu ni, seperti Museum Brunei, Museum Teknologi Brunei, Pusat Sejarah Brunei, termasuk tapak arkeologi and makam-makam Sultan Brunei yang terdahulu lah ditempatkan di kawasan ini. So malam ini kami sudah maklumkan di awal video tadi, kami lebih fokus kepada Kampung Subuk. Sebab Kampung Subuk ini memang terkenal dengan cerita-cerita yang menyeramkan, pengalaman-pengalaman aneh orang-orang yang tinggal di kawasan ini ataupun orang yang pernah melintas ataupun berada di kawasan ini lah. So jadinya kalau kamu suka melihat cerita seram ataupun suka melihat exploration paranormal, boleh tekan butang like, boleh komen, subscribe. Story of the Duck. We just start lah cerita pertama. Cerita pertama tajuknya Bukan Kepunyaanmu. Okay. Cerita ni start macam ni lah. Ya, si Duan ni baru kahwin and membali rumah di kampungan ni. Memandangkan harga estate lebih murah and indah jauh dari tempat si Duan ni bekerja. Di mana ia bekerja tu biarlah rahsia lah. So setahun si Duan tinggal di rumah tu, ia sama bininya tanpa ada sebarang kejadian yang aneh. Tapi semenjak kelahiran anak pertamanya, macam-macam kejadian pelik yang pernah berlaku, terutama sekali di waktu tengah malam di rumah barunya ni. So kejadian pelik itu bunyi macam bunyi kerusi kena surung tarik di dapur, bunyi pinggan mangkuk. Tapi bila disubuk, dilihat, tidak ada apa-apa atau tidak ada orang di dapur itu. So biasalah tu ada bunyi kerusi, ada bunyi orang bermasak, macam itulah kali tu. So satu malam itu si Duan mengalami malam yang paling seram lah yang ia pernah rasai, yang indah dapat ia lupakan. Masa tu ia sibuk menyiapkan laporan kerajaannya. So selalunya kalau orang buat laporan kerajaan ni berfokus benar-benar untuk membuat kerajaan orang sampai terasa lapar. So sambil-sambil ia sibuk menyiapkan ia punya laporan kerajaan ni, ia pun terasa lapar. Kita ni pun kalau sekiranya macam bangun malam, soalnya berjaga malam ni, soalnya mudah lapar lah. So ia pun ke dapur untuk memasak Maggi. So semasa ia memasak itu, baru memanaskan air, ia terasa kan berkamih kalau cakap Brunei. Apa tu kan nak terkencing lah kalau bahasa yang paling bahasa Melayu lah tu. So ia pun bergagas ke toilet. Ia pun bergagas ke toilet, ke jamban ni orang kita ni. Selesai saja ia melepaskan hajatnya tu, ia lupa untuk menutup pintu jambannya ni yang berada di dapur, dah jauh daripada dapur lah tu. So sibuk-sibuk ia menyambung memasak Magginya ni, si Duan ni terkajut sebab ia terdengar bunyi air sama bunyi flush dari jamban yang baru ia keluaran ni tadi. So ia pun menoleh ke jamban itu and melihat bininya di dalam jamban itu. Si Duan pun mendekati lah kan, terus mendekati, mengagak, kan bertanya if bininya ni lapar and mau Maggi. So dalam perjalanannya dari tempat ia memasak kan ke jamban itu, ia tertoleh ke
ia tertulis ke tabuk dapur, ke jendela dapur tu, sebab ia terdengar macam bunyi orang mengatuk, tapi dilihat tidak ada orang. So when dia menulis balik ke jamban, sekejap lah saja, macam split second saja dia menulis, yang bininya yang dilihatnya di dalam jamban ni hilang. Ia terkejut lagi. Selepas satu, bininya ni datang dari arah bilik tamu sambil membawa mengipak, mendukung anaknya, mendukung anaknya dan menegur apa yang si Duan ni buat. Dia tanyalah macam, "Bapa kan?" Kita jatuh. So, dia pun buat macam biasalah saja. Dia nampak bininya sama anaknya, dia buat macam biasa. And dia bertanya ada bininya, kalau bininya lapar mau Maggi, which bininya kata mau. So si Duan ni pun meneruskan tah memasak Maggi. Dalam hati ia terdengar bisikan di telinganya. Suara perempuan yang bertanya, "Buat apa tu?" So si Duan ni since ia fikir bininya yang bertanya ia, tanpa menulis, ia pun menjawab, "Niknya masakan Maggi you." Tapi pertanyaan itu sampai 3 kali. Suara itu bertanya, "Buat apa tu?" And yang 3 kali juga si Duan ni menjawab dengan jawapan yang sama lah tu. So selepas ketiga kali itu, suara perempuan yang berbisik itu terus mengilai, membuat si Duan ni tersentak dan terus kambang bulu, meremang bulu. Mengilai ni kamu tahu lah tu, suara perempuan ketawa, mengilai, itulah. So si Duan ni pun laju-laju memasak dan menutup api. Belum lagi apa-apa, ia sudah terdengar bunyi teriakan bininya, istrinya, dan tangisan anaknya dari dalam bilik. Si Duan pun terus berlari ke dalam bilik, dan ia nampak satu makhluk bertangan panjang, berbulu, tengah bertenggek di corner dinding bilik itu. Di atas corner dinding bilik itu. So ia pun dengan panik, yang ia dapat buat masa tu is melepas ia punya selipar rumahnya, dan diumbankannya tepat tekana arah kepala makhluk itu. Dan makhluk itu terus hilang cuma tu saja. Selepas kejadian itu, si Duan ni sekeluarga dah lagi berani kan tidur di rumah itu. Macam-macam sudah diorang usahakan untuk membersihkan rumah itu, tapi tidak berhasil. Tapi selepas satu kenapa diorang ni restless ni? Tinggal aku taruh diorang ni restless. Okay, selepas kejadian itu, si Duan sekeluarga dah lagi berani tidur di rumah itu. Macam-macam sudah diorang usahakan untuk mencari orang yang pandai untuk membersihkan rumah, tapi tidak berhasil. Sampailah ada satu ustaz ni bercakapnya, bukan masalah rumah ni, tapi ada barang yang bukan berasal dalam rumah ni yang perlu dibalikkan. So satu malam itu, around pukul 9, pukul 10 macam itu, si Duan ni pun pergilah ke rumahnya ni, bersama ustaz sama 2 orang lagi adik-beradinya, untuk mencari tujuan dorang ke sana, ke rumah itu berbalik, is untuk mencari barang yang akan dibalikkan ni. Sesampai dorang di rumah itu, dorang masuk rumah ni berselerak, barang berjuritan, macam bagas kena buka-buka, kena terbalikkan kerusi, meja apa ini semua. Dan rumah itu ada bau bangkai. Cari, baru si Duan ni ingat yang ia pernah mengambil batu, sebutir batu, masa dorang hiking di
dekat kawasan rumah dorang ni lah. Hiking naik bukit yang ada sebuah gua. So kalau orang yang di bandara ni ataupun yang pernah naik ke tempat itu, tahulah tu tempat itu, boleh komen di bawah siapa yang tahu. Tapi batu ni ia ambil dikutipnya masa ia hiking itu sebab ia lawa dan untuk disimpannya ke dalam akuarium. So dorang ni terpaksalah masa sambil-sambil dorang mencari itu, dorang meruah akuarium yang sudah berisi banyak batu-batu perhiasan yang lain lah kan. Biasalah tu kalau sekiranya sudah akuarium ni dengan batunya, dengan dia punya segala rumput-rumputnya yang untuk perhiasan akuarium. Tapi memandangkan siduan indah pasti mana satu batunya, dorang pun terpaksa bawa semua batu-batu itu, batu-batu yang dalam akuarium itu naik ke atas bukit untuk membalikkan batu itu ke tempat asalnya. So sesampai kumpulan dorang ni di gua tu, so as aku mention tadi, ia mengambil batu ni masih hiking di salah satu bukit yang ada gua. So sampai dorang di gua tu, dorang kena sambut oleh makhluk yang sama dilihat si Duan di rumahnya, yang bertinggi di atas corner dinding. Dorang disambut dengan satu jeritan yang sangat yang orang menyeramkan lah, teriakan atau. So ustaz satu pun yang dengan dorang mengusahakan rumah ni pun terus membaca-bacai, terus memulahkan itulah macam meminta maaf on behalf of si Duan ni and untuk membalikkan batu itu, barang itu. So selepas kejadian itu, indah lagi ada gangguan di rumahnya tu terjadi, tapi bini si Duan ni indah lagi berani untuk tinggal di sana sebab ni orang boleh kata trauma lah tu. Kalau aku pun aku will rasa insecure lah tinggal di tempat semata tu. So dorang sekeluarga pun berpindah ke rumah orang tua si Duan ni and tinggal bersama bis dorang di sana, bis parentsnya lah tu. Banyak kali sudah si Duan ni kan menjual rumahnya ni, tapi tidak berhasil sebab ramai orang tahu yang kawasan dia tinggal lah ni memang kawasan yang keras, memang kawasan yang pernah banyak kejadian lah. So untuk orang luar membeli rumah and masuk ke kampung itu something yang unthinkable masa tu. Masa ni ndak sure lah, mungkin banyak orang pendatang lah yang datang ke tempat ini, tinggal di sini. So lagipun orang bagi tahu nya sebab rumah itu pernah ada kejadian yang menyeramkan macam tu, kejadian mistik macam tu, dan makhluk itu mudah untuk datang balik ke tempat itu semula. Wallahualam, aku sendiri pun indah pasti if that is the case, yang barang itu boleh datang semula. Kalau ada siapa-siapa yang tahu, boleh share pendapat kamu semua, boleh komen di bawah. So jadinya pelajaran daripada cerita ni tadi, ni orang kita ni orang Brunei lah, jangan tak ambil barang, terutama sekali di kawasan hutan-hutan, sungai, dan jangan sakai macam si Duan. Dengar kata Duan. So kalau kamu suka cerita ni, jangan lupa like, share, comment, subscribe, and click the notification button yang bell tu, supaya kamu tahu bila kami upload cerita ni ke dalam this channel lah.